Melaka menubuhkan undang-undang kecil perkhidmatan beca. Tujuannya bagi menyelaras dan menambah baik perkhidmatan tersebut. Exco Kanan Negeri Dato' Rais Yassin berkata undang-undang berkenaan merangkumi pewujudan stesen penarik beca, laluan yang akan digunakan bagi membantu atasi kesesakan lalu lintas dan penyelarasan caj yang dikenakan kepada pelancong, sekaligus memberi situasi menang-menang antara penarik beca dan pelancong. Tetapi pihak kerajaan negeri melalui MBMB akan pastikan isu-isu ini kita selaraskan supaya ianya menjadi kebaikan buat semua pihak, sama ada penarik beca itu sendiri dan juga para pelancong atau pengunjung yang berminat untuk naik beca. Saya yakin dan percaya penambahbaikan ini perlu untuk memastikan kelangsungan mereka di kawasan yang telah kita gazetkan menjadi cover zone ini, supaya ianya tidak mengganggu lalu lintas, supaya ianya menjadi satu komplimen kepada segala inisiatif yang dilakukan oleh Kerajaan Negeri Melaka. Melaka mempunyai 255 penarik beca yang berdaftar dengan Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah.